Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala al al mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Anda bersama dengan saya Ustaz Muhammad Yusuf bin Mahmud Dari Bahagian Musa Halal Jabatan Agama Islam Negeri Johor Dalam rancangan Bicara Halal di Radio Anur Majlis Agama Islam Negeri Johor Para pendengar dan penonton Mati Allah sekalian Hari ini kita akan sambung perbincangan Tajuk Pemantauan Halal Amanah dan Integriti pada minggu yang lepas kita bersama dengan Encik Muhammad Faizal. Yang di sini kita dah bincang kita telah mengenali dengan lebih lanjut berkenaan dengan Marushin Kendris Malaysia Sdn Bhd dan pada hari ini kita bersama dengan personality yang lain kita akan saya akan kenalkan sebentar lagi. Sebelum sebelum tu tuan-tuan puan kalau nak tengok rancangan yang sebelum ni episod yang telah lalu boleh pergi ke Facebook, TikTok, YouTube dan juga Instagram Radio Anur di sana ada banyak rakaman video yang menarik. Silalah tonton. Baik, personality yang saya nak kenalkannya adalah Puan Nor Zihah binti Aziz. Assalamualaikum Puan. Waalaikumsalam Ustaz. Puan adalah naib pengusi, betul? Naib pengusi, ya. Ya, naib jatuh jatuhkuasa halal dalaman di Marushin Kenris, Malaysia Serian Bahad pasir gudang. Ya. Baik, tuan-tuan, puan-puan, mati Allah sekalian kita nak teruskan ke soalan kepada Puan Norzihah. Soalan nak kenal-kenal lah. Puan di, aa, kerja di Marushin Canary ni dah berapa lama sebenarnya? Uh, saya dah kerja di Marushin uh, dah lebih 20 tahun lah. 20 tahun dah macam-macam pengalaman tu eh. Kalau kita tanya daripada dulu sampai sekarang, mesti dah ada beza lah kan. Mesti dah berbeza eh? Bezalah, Beza lah sebab kita ada sepanjang 20 tahun tu yeah. Uh, Manajemennya pihak pengurusan ni kan bertukar-tukar ah. ya, Jadi adalah perubahan ah. dalam setiap pengurusan tu Yalah, Adalah seronoknya kat situ yang dijumpai lah ah, dalam iya, tempoh iya. 20 tahun lebih ni eh? Kalau tak seronok tak sampai 20 ah, tahun betul, Ustaz lah kan? Betul, saya setuju tu Tak seronok Sampai, tak sampai ayat tak sampai 5 tahun dah jalan dah. Ni sampai 20 tahun lebih ni. Ha, baik. baik. Jadi daripada pengalaman 20 tahun lebih ni, saya nak lebih fokus kepada mungkin suasana kerja dan juga pekerja tu sendirilah. Puan tolong ceritakan cerita kepada kami. Kalau kat sana tu ramai pekerja tu di kalangan muslim ataupun bukan muslim. Uh, di kalangan ramai di kalangan wanita ataupun lelaki ke ramai di kalangan yang berumur ke ataupun yang muda-muda? macam mana keadaannya kat sana? Uh, kalau ikutkan, hmm. majoriti kita adalah pekerja muslim lah. Okay. Uh, sebab kita pun perlu uh, penuhi kehendak uh, halal. Okay. Dan uh, untuk majoritinya adalah wanita dia walaupun wanita dia kurang angkat barang berat-berat ni tak ada sangat lah eh, kat sana. Kalau bahagian berat barang bahagian angkat angkat berat tu kita kita memang dah asing-asing kerana ni kerja siapa ni kerja siapa macam, -macam oh, tu lah. Okay. Ha. macam, itu. Jadi memang ramai wanita lah eh. Dia sama macam contoh macam aa, apa ni macam ikan tu memang kena siang lah ke ya ha. ni ya ya ada oh, okay, kita aa. ada bahagian aa, pemotongan eh ha, dan betul. juga aa, bahagian pembungkusan kebanyakannya bahagian uh, Pemotongan atau pembahagian pembuatan tu ha. kebanyakannya adalah wanita lah Tapi kalau bahagian pembungkusan kan kena angkat agak barang kan Haa ha, itu biasanya ke, majoriti lelaki lah oh, Haa ha, macam tu gitu. Adalah peranannya lah eh. adalah Wanita peranan. tu ha. ada tempat yang dia sesuai Yang lelaki tu kerja-kerja berat, kerja-kerja kasar hmm. sikit lah pakai tenaga lah kan eh, kat situ Jadi kalau macam sekarang ni uh, Dia punya Apa tu umur pekerja tu lebih kurang macam Ya ramai tu macam sekarang macam umur, se umur macam puan ke ataupun ramai dah muda, -muda, lah sekarang? muda, -muda dah sekarang. Ramai muda-muda dah ada banyak orang-orang baru dah oh, macam tu. Ah. Oh hmm, eh. betul Banyakannya dah. Dah melepasi umur tu kan. So ah. semua kita dah uh, memulakan dengan yang barulah. Oh, ah. Okay, baik. Mm. baik puan, tadi kata puan kata dah uh, ramai yang dah muda-muda dah generasi yang baru lah kan dan juga apa uh, tu? Uh, ada yang lelaki, ada yang perempuan kan saya nak tanya jugalah macam mana puan sebagai uh, apa ni, orang pihak yang terlibat dalam Jatuh Kuasa Halal dalam ni, nampak peranan pekerja ni, uh, dari segi amanahnya mereka ni sangat penting dalam, uh, apa ni, pemantauan halal ni. macam mana, apa pandangan puan? Okey Ustaz, kalau kita uh, imbas pada soalan untuk um, sahabat saya Encik Faizal, uh, yeah. dia Peranan uh, pasca persijilan halal ah, tu, ah. macam mana kita kawal pekerja kita? Hmm. Um, pekerja ni adalah elemen yang penting dalam setiap perusahaan ya, eh, ustadz. Jadi um, seperti mana yang dinyatakan di dalam uh, manual, hmm. ada ber, uh, lima elemen yang penting untuk kategori pekerja lah. Yang pertama uh, jumlah pekerja Muslim, Betul. dia mestilah uh, mencukupi mengikut keperluan kategori permohonan ya. Dan yang kedua Tahap kebersihan pekerja Hendaklah sentiasa pada tahap yang baik Kadang-kadang kita Contohnya macam kita kilang makanan kan Kita hmm. kan nak kena pastikan Semua pekerja kita Datang kerja Dalam keadaan yang bersih hmm. Kemas aa, Sebab tu setiap pagi Kita akan buat um, Briefing hmm. Checking aa, Untuk semua dah Dan sebelum Kita masuk ke perusahaan Peragahan pengeluaran tu yeah kita mesti sebagai pengurusan eh, kena sediakan uh, kelengkapan yang sesuai lah untuk para pekerja PPE, personal uh, protective equipment eh, dan juga um, uh, bersesuaian dengan uh, pekerjaan tu lah macam penutup kepala, sarung tangan, uh, face mask uh, semua tu kita kena sediakan Okey dan uh, elemen keempat Pekerja itu sendiri tak boleh buat perkara-perkara yang Uh, tak senonoh ke yang melanggar uh, etika bekerja ke buat Sebab kita nak elakkan pencemaran terhadap bahan dan produk tu Macam merokok, meludah tu semua tak boleh eh. Lepas tu yang kelimanya uh, Pelantikan dan pengambilan pekerja Hendaklah mematuhi keperluan perundangan Kita tak boleh suka-suka Ambil je mana-mana pekerja. Mesti ada, kalau kita dah ambil tu, mesti kita kena ikutlah aturan yang telah ditetapkan oleh um, amala, uh, seperti mana kod etika pekerja dan amalan penilang yang baik, eh, Ustaz. Um, makanya peranan amanah di kalangan pekerja adalah penting untuk memenuhi semua keperluan yang kita nyatakan tadi, eh, Ustaz. Uh, tanpa kerjasama dan kesedaran dari pihak pekerja, Uh, akan mempengaruhi pemantauan halal serta menyukarkanlah pihak atasan dan juga jawatan kuasa uh, halal dalaman uh, untuk mengekalkan status halal di setiap syarikat lah hmm. terutamanya syarikat kami lah oh. hmm. saya setuju lah dengan jawapan Puan Nur Zihar tadi eh. Hmm. sebab nak jaga halal ni dia bukannya uh, satu pihak aja pihak pengusaha yang beraya kan ataupun pihak jawatankuasa kuasa dalaman yang bersungguh-sungguh dia melibatkan satu pasukan hmm. eh Betul. Jadi sebab itulah pekerja ni pun perlukan tadi ada berikan ada peringatan hari-hari kena checking, kena ada briefing, kemudian apa lagi kena pilih orang cari pekerja yang memang ada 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 sifat lah, eh. sifat yang betul-betul dia boleh ikut lah. Eh. Kalau jadi ungkal tu memang tak, tak jadi lah nak kerja tu kan. Ha, memang kena apa ni pekerja yang tepat lah. Yang boleh bawa halal ni bawa pergi jauh. Ha. Jadi penting sangat-sangat pekerja ni yang ada sifat amanah ya mereka ni boleh elakkan pelanggaran lah eh. ya, pelanggaran ya. jadi syarikat ni akan sentiasa patuh kepada uh, halal Malaysia jadi saya nak tanya lebih lanjut tentang pelanggaran lah tadi kita cerita pasal pelanggaran lah eh. apa agaknya yang kesan daripada syarikat lah eh. mungkin belum berlaku ke ataupun dah berlaku ke terpulang lah nak kongsikan ke apa kesannya kalau syarikat ni dah terbukti belakunya pelanggaran dari segi piawaian halal? Apa kesannya boleh jadi kepada Marushin Kanris Malaysia sembahat? Sebab kita dah berada di pasaran hmm. lebih 30 tahun kan ustaz. Hmm. Jadi kita perlu sentiasa jaga nama baik a uh, syarikat itulah nama hmm. baik produk kami yeah. yang dah ada di pasaran ni. Hmm. Jadi dalam dunia perniagaan yang semakin kompetitif kalau ustaz tengok Hmm, ada beberapa jenama-jenama baru yang ya. masuk kan jadi kita perlu mematuhi piawaian halal ni untuk bukan saja kita anggap dia sebagai aa, keperluan menjaga piawaian halal ni kita anggap sebagai tanggungjawab syarikat tu ya. aa, untuk mengekalkan kepercayaan pelanggan terutamanya muslim Uh, namun proses pensijilan halal bukan satu tugas yang mudah ya eh, Ustaz Nek hmm. Seringkali dihadapi dengan cabaran lah Contoh macam cabaran yang kita dah kongsikan ah. uh, Sewaktu pasca pensijilan tu kan hmm. Dan juga uh, kita juga perlu pastikan tiada ketidakakuran uh, uh, Sepanjang uh, operasi syarikat lah hmm. Kalau berlaku pelanggaran eh uh, dalam pematuhan halal Terutama sekali uh, sampai penarikan balik si jalan nak berbincang-bincang dengan Ustaz ni eh? ya. Ia boleh memberi kesan kepada syarikat Di mana ianya akan mengakibatkan timbulnya keraguan Dan hilang keyakinan pelanggan terhadap produk kami Dah bina nama 30 tahun Tiba-tiba ya. jadi macam tu kan susah lah ya Ustaz ni eh? Jadinya tentunya perjualan produk kita akan terkesan lah dan akan merundung untuk mendapat balik kepercayaan pelanggan tu saya rasa sekarang ni tak mudah lah dengan zaman uh, viral ni kan yeah. Di zaman ini dalam media sosial ni senang je kita nak share apa-apa uh, dia ni macam ni dia ni macam ni uh, Jadi kita memang uh, berhati-hatilah hmm. syarikat sebagai pemegang um, sijil halal Malaysia ni hmm memang penting kita kena berhati-hati berjaga-jaga dan sentiasa melakukan uh, penaksiran resiko ataupun risk assessment uh, supaya kita faham memahami jenis-jenis ketidakakuran yang telah ditetapkan oleh Jakim yang mungkin berlaku lah, macam tu hmm. Hmm -mm. kita kena elakkan, elakkan. Hmm. jadi kata kunci yang saya nampak tadi tu kepercayaan lah kat situ eh. dia pelanggaran ni bila dah sampai hilang kepercayaan, larilah pelanggan lah kan. Bila pelanggan lari, dia pergi ke jenama yang lain. Habislah untuk keuntungan tu. Jadi itulah sangat penting nak kena jaga kepercayaan lah. Jadi dia bermula dengan kita punya amalan dicarikan, syarikat lah. Kita, eh. kita sentiasa patuhi piawaian halal. Kita elakkan daripada perkara-perkara yang menyalahi undang-undang. Ha, InsyaAllah Allah. Percayaan dan juga apa lagi Jenama ni, nama yang baik ni akan terus berkekalan ha, Lagi berapa puluh tahun lagi lah ha, Kita akan nampak lah ha, Brand apa tadi ke? King Cup tu di, terus di pasaran lah Baik, untuk kita kukuhkan aa, Mungkin aa, kerjasama berkaitan dengan halal ni kan Apa yang pihak syarikat telah buat lah dengan mungkin bersama dengan pihak syarikat lain ke ataupun dengan Jabatan Agama Islam Johor sendiri apa bentuk hubungan kerjasama yang telah dibuat um, setakat ini kalau misalnya ada sebagai contoh saya bagi Ustaz eh, kalau misalnya ada apa-apa program yang Jabatan Agama Islam di Johor ada kan insyaAllah kami cuba penuhilah sebagai tanda sokongan kita selama ini ke kepada jabatan agama Islam negeri Johor. Hmm, lepas tu uh, kita selain daripada itu kita kena uh, pastikan manual prosedur persijilan halal Malaysia dilaksanakan dengan baiklah oleh syarikat. Sebab ia akan memudahkan jabatan agama Islam negeri Johor uh, untuk buat pemantauan dan juga pemeriksaan suatu audit. Kalau kita ikut uh, manual tu insyaAllah masa audit tu mm, ini akan memudahkan dua pihak lah ha, ha, ya. tidak tidak kita kata apa tu ha, berlarutan lama ya. lah ha, macam tu ya. okay. ha. bila berlarutan tu maksudnya bila contoh ialah syarikat bila adanya permohonan baru atau pembaharuan hmm. kita nak cepat lah kan nak mudah lah kan masing-masing ya, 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 jawat agama pun dah tak boleh lama-lama kan dalam sekarang kalau macam dalam tempoh 30 hari bekerja ha, dah, kalau hmm. boleh dah kena selesai dah jadi bila contoh kalau audit datang, sekali datang Kalau dah tak adanya ketidakakuran atau NCR tu memang dah cukup baik dah tu kan eh. Tapi kalau datang sekali ada NCR pun mm, Sekali balas, maklum, bagi maklum balas Lepas tu terus selesai Itu pun kira selesai, senang juga tu Cepat lah kan, mudah lah kan Jadi itu yang saya faham Tak berlarutan Asyik minta jawapan, minta jawapan eh. Tak selesai-selesai kan kat situ Jadi saya nampak bagus lah tu Maksudnya ha. kerjasama yang pihak syarikat Ya yeah, pun nak yes, tambah kalau kita teliti dalam prosedur yang sedia ada ni eh terdapat empat elemen penting yang membuktikan pensijilan halal adalah satu usaha berterusan mendidik pengusaha macam kami ni beramal dengan konsep halalan toyiban uh, elemen tersebut termasuklah yang pertama pematuhan halal terhadap ramuan makanan itu penting ya eh, ustaz eh? kalau ramuan makanan kita dah melanggar peraturan je itu dah memang terus tak boleh diterima ya ustaz ya. ya. Yang kedua amalan toiban iaitu uh, dalam pengendalian makanan. Ah hmm. uh, maknanya kita kena masa kita mengendalikan makanan tu kita mestilah mengikut apa saja uh, garis panduan yang telah ditetapkan. Hmm. Yang ketiga pelaksanaan sistem jaminan halal. Uh, sistem itu sebenarnya baguslah ustaz jadi ya. sebagai uh, panduan kepada jawatankuasa halal dalaman un, uh, untuk memantaulah setiap uh, proses di dalam uh, syarikat tersebut hmm. dan seterusnya pemantuhan uh, pematuhan perundangan dan kawalan yang berterusan oleh pihak pengurusan persijilan halal ustaz. Hmm. hmm -mm. Jadi baguslah eh elemen-elemen yang -elemen disebutkan tadi ni sebab pemantauan ni akan sentiasa membuat kita ni sedarlah apa yang kita buat dan juga kita tak lekalah bila kita leka kadang-kadang kita buat sambil lewa, buat tak kisah tentang lebih-lebih hmm. tentang halal kan. Uh, hal, halalan tayyibah ni dia uh, halal ni maksudnya apa yang boleh kita makan dan tayyibah mungkin lebih kepada kualiti, kepada kebagusan, benda yang mendatangkan manfaat lah kepada kita dan juga kepada pengguna kepada seluruh umat Islam lah insya-Allah. Baik, tuan-tuan puan para pendengar mati Allah sekalian kita telah berada di penghujung rancangan. Banyak dah yang telah kita bincang kupaskan dengan puan Nurziha uh, pada hari ini. Jadi insya-Allah kita aa, dapat kita apa yang kita dapat belajar hari ini kita dapat amalkan dan kita dapat ambil iktibar untuk kehidupan kita seterusnya. Baik puan, kata-kata akhir aa, berkenaan dengan produk ataupun syarikat sendiri silakan. Aa, produk kami iaitu uh, King Cup, jenama King Cup, sardin dan mackerel dalam sos tomato mm -hmm. di dalam tin aa, boleh didapati di pasaraya-pasaraya uh, terutamanya uh, hypermarket. Produk kami dijamin halal dan insya Allah kami akan komited untuk mengekalkan halal tersebut. Alhamdulillah. Itu satu komitmen tu. Ikrar Eh? Ikrar untuk jaga halal ni Maka tuan-tuan perempuan Para pelanggan sekalian yang, yang menonton rancangan ni Cari yang halal tu adalah Satu perkara yang fardu Maka tuan-tuan perempuan sekalian Kita tutup dengan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh